Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan sambung perbincangan latihan berkaitan kenali 21 sehingga 100 dalam buku aktiviti jilid 1 muka surat 41, 42 dan 43. Kita mulakan dengan latihan muka surat 41. Aktiviti 4. Arahan yang diberikan ialah tulis nombor dalam angka. Kita tulis nombor dalam angka berdasarkan ejaan yang diberikan. Jadi kita mulakan dengan soalan A. Ejaan yang diberikan ialah 26. 26. Jawapannya 26. Soalan B, 35. 35. Kita tulis nombor 3 dan 5. 35. Soalan C, 47. 47. Kita tulis nombor 4 dan 7. 47. Soalan D, 59. 59. Kita tulis nombor 5 dan 9. 59. Soalan E, 66. 66. Kita tulis nombor 6 dan 6. 66. Soalan F, 73. 73. Kita tulis nombor 7 dan 3. 73. Soalan J, 80. 80. Kita tulis nombor 8 dan sifar 80. Soalan H, 98. 98. Kita tulis nombor 9 dan 8. Selesai muka surat 41. Kita teruskan dengan muka surat 42. Aktiviti 5. Arahan yang diberi ialah tulis nombor dalam perkataan. Kita eja nombor itu dalam perkataan. Okey, soalan A. Nombor yang diberikan ialah 24. 24. Jadi kita akan eja dalam perkataan nombor 24. 24. Okay, 24. Soalan B, nombor yang diberikan ialah 37. 37. Tiga puluh tujuh.
Kemudian soalan C, sekiranya murid mengambil masa untuk salin jawaban, jangan risau, murid boleh tekan pause. Oke, kita stopkan dulu video, salin dulu jawaban, baru kita sambung video. Oke, soalan C, nombor yang diberikan ialah 45. 45. Empat puluh lima. 45. Soalan B, nombor 58. 58. Jadi kita tulis 58. 58. Soalan I, 63. 63. 63. 63. Soalan F, 71. 71. 71. 71. Kita teruskan dengan muka surat 43, aktiviti 6. Arahan yang diberikan ialah tulis nombor dalam angka atau perkataan, kemudian padankan. Oke, kita tulis dulu nombor sama ada dalam angka atau perkataan. Bila selesai, baru kita padankan mengikut nilai abakus. Oke? Jadi, kita tulis dululah nombor dalam perkataan ataupun dalam angka. Soalan E, 32. 32. Jadi, kita tulis nombor 3 dan 2. 32. Soalan B, nombor yang diberikan ialah 60. 60, jadi kita akan eja 60. 60. Okay, soalan C, ejaan yang diberikan ialah 86. 86. Jadi kita tulis nombor 8 dan 6. Soalan D, kita eja nombor 81. 81. 81. Soalan I, 47. 47. 47. 47. Soalan F, 95.
95. Kita tulis nomor 9 dan 5. 95. Dan soalan G, 54. 5. 10. 4. 54. Oke, selesai tulis nombor dalam angka dan perkataan. Kita akan padankan dengan nilai yang diwakili oleh abakus. Tapi sebelum itu, kita lihat dahulu setiap abakus. Kita bincangkan dahulu berapakah nombor yang diwakili oleh abakus-abakus ini. Okey, abakus yang pertama, manik bawah yang ada dekat palang pemisah 1, 2, 3, 4. Okey, 4. Dan yang kedua, manik bawah yang turun, jadi ini membawa nilai 5. 5. 54. Okey, abakus seterusnya. Manik bawah 5, 6, 7. 7. Tiang kedua 1, 2, 3, 4. 4. Okey, seterusnya. Manik atas yang turun jadi 5. Yang seterusnya, manik atas turun 5, 6, 7, 8, 9. 9. Okey. Abakus seterusnya, manik bawah ada 1, 2, 2. Dan tiang seterusnya ada 1, 2, 3. 3. 32. 32. Dan seterusnya. Manik bawah ada 1. Tiang kedua, manik atas 5. 6. 7. 8. 81. Okey, abakus seterusnya, tidak ada manik dekat palang pemisah, jadi kita letak sifar. Yang kedua, ada manik atas yang turun, 5, 6, 60. Okey, dan abakus yang terakhir, manik atas turun jadi 5, 6. 6, tiang kedua 5, 6, 7, 8. 8, 86. Okey, selesai tulis nilai bagi setiap abakus, barulah kita padankan. Okey. Untuk soalan E, 32, jadi kita padankan dengan abakus yang mewakili nombor 32. Okey. Soalan B, 60. Okey, kita turun lagi. Okey, ada di bawah. Okay, 60, jadi kita padankan dengan abakus yang paling bawah. Okay. Soalan C, 86. Soalan C, 86. Okey, di bawah abakus 60.
Kita padankan soalan C 86. Okay, selesai. Soalan D 81. 81, okay. Kita padankan 81. Soalan I 47. Okey, 47 abakus kedua dari atas. Okey. Soalan F dan G, murid boleh cuba buat sendirilah. Padankan dengan nilai abakus yang sudah kita berikan jawapannya tadi. Okey? Selamat mencuba dan kita sambung lagi dalam video seterusnya.